Pegang dia. Pegang dia. Dia dah lari. Jom cepat sini. Oh, tadi bunyi donkey tadi. Ha, tu dia. Bunyi apa? Hai donkey. Nah, Iki bapa pegang. Donkey. Donkey. Good donkey. Good donkey. Color brown. Ada tu je Rizky. Dua-dua jantan. Ni kau. Macam mana Iki? Macam mana ni, Papa? Donkey. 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 I-o, i-o. I-o, i-o. I-o. Lele. Lele. Donkey. Good donkey. Jangan degil-degil ya. Dia ikut Rizky lah. Kan? Dia nak berak tu. Nak berak. Dia nak berak dekat rumah. Wow, biak. Ping. Wow. Hello. Iki ada di sana je. Dia tanduk apa? Dia tanduk dia tu. Yang tu. Okey, jangan lari. Jangan lari. Smell apa? Jom, sini, sini. Sini. Ni kita nak tengok ship. Kan? Tadi kita nak tengok ship.